Pada suatu malam yang tenang di Kuala Lumpur, seluruh media tempatan dikejutkan dengan satu kenyataan pendek, tetapi menggoncang. Nur Fazura akhirnya bersuara. Wanita yang selama ini dikenali dengan senyumannya yang menenangkan, auranya yang memikat, dan kehidupannya yang kelihatan sempurna, kini berdiri di hadapan khalayak dengan mata yang berkaca dan suara yang perlahan, namun penuh makna. Setelah berminggu-minggu spekulasi dan bisikan-bisikan halus dalam kalangan peminat serta wartawan hiburan, Fazura akhirnya mengesahkan sesuatu yang ramai takutkan. Perkahwinannya dengan Fattah Amin telah berakhir. Namun, bukan itu yang membuat semua orang terkejut. Bukan perpisahan itu sendiri, tetapi apa yang tersembunyi di sebalik senyuman Fazura selama ini. Dalam nada yang perlahan tetapi penuh emosi, Fazura tidak hanya mengakui keretakan rumah tangganya, tetapi juga mendedahkan satu kebenaran pahit. Dia telah dikhianati. Kebenaran yang selama ini coba disembunyikan dari pandangan umum, kini muncul seperti ombak besar yang tidak dapat dibendung. Selama ini saya diam, bukan karena saya lemah, tetapi karena saya masih mencintainya. Tapi cinta saya telah dikhianati, katanya sambil memandang jauh ke arah kamera, seolah-olah menatap semua orang yang pernah mengagumi kisah cinta dongeng mereka. Perkahwinan Fazura dan Fattah Amin pernah menjadi lambang cinta sejati dalam industri hiburan tanah air. Bermula dari set penggambaran, berkembang menjadi percintaan yang dipuja ramai, hingga ke pelamin indah yang disaksikan jutaan mata. Mereka menjadi idola pasangan muda, bahagia, glamor, dan tampak tidak tergoyah. Namun kini, semua itu tinggal kenangan. Sebuah ilusi yang retak dari dalam, perlahan-lahan merekah tanpa ada yang menyadari. Fazura menceritakan bagaimana perubahan dalam hubungan mereka bermula dari hal-hal kecil, perbualan yang menjadi singkat, sentuhan yang terasa dingin, dan mata Fattah yang semakin kerap melihat ke arah lain. Pada awalnya, dia coba menafikan, menyalahkan dirinya sendiri. Kononnya terlalu sibuk, terlalu penat, terlalu cemburu. Tetapi semakin hari, tanda-tanda pengkhianatan itu menjadi jelas. Pesanan ringkas yang disembunyikan, panggilan telepon larut malam yang tidak berjawab, dan akhirnya, satu malam yang mengubah segalanya. Fazura tidak menjelaskan secara terperinci siapa wanita itu. Namun dia menyebut satu peristiwa di mana dia sendiri menyaksikan sesuatu yang tak pernah dia bayangkan. Suaminya bersama wanita lain di tempat yang sepatutnya menjadi ruang pribadi mereka berdua. Detik itu, katanya, membuatkan seluruh dunia seakan berhenti berputar. Hatinya hancur, bukan karena cinta itu hilang, tetapi karena dia telah percaya sepenuhnya. Dan kepercayaan itu telah dikhianati dengan cara paling kejam. Saya bukan wanita sempurna, tapi saya istri yang setia. Saya bukan istri yang sempurna, tapi saya pernah berjuang habis-habisan untuk rumah tangga ini. Suaranya bergetar, namun matanya tetap tegar. Tapi sampai bila saya harus pura-pura bahagia untuk tatapan umum, sedangkan dalam hati saya sedang berdarah, media dan netizen segera bertindak. Nama Fazura kembali memenuhi tajuk utama, bukan kerana drama terbaru atau penampilan fashion, tetapi kerana keberaniannya. Ramai yang menyokong, ramai juga yang terkejut, bahkan ada yang masih tidak percaya bahawa Fattah, lelaki yang kelihatan sempurna, mampu melakukan hal seperti itu. Namun Fazura tidak memberitahu semuanya. Ada bahagian dari ceritanya yang sengaja dia simpan, mungkin untuk dirinya sendiri, mungkin untuk anak mereka, ataupun mungkin kerana ada luka yang terlalu dalam untuk diceritakan. Tetapi satu yang pasti, dalam diamnya selama ini, Fazura telah melalui neraka yang tiada siapa sangka. Dia tersenyum di hadapan kamera, menyembunyikan air mata di balik solekan sempurna, menjalani kehidupan bahagia yang penuh dengan penipuan. Dan kini, ketika dia akhirnya bersuara, bukan untuk meminta simpati, tetapi sebagai satu bentuk pembebasan,
Fazura seolah-olah menanggalkan topeng yang selama ini dipakai. Dia bukan lagi ikon pasangan sempurna, tetapi wanita yang dikhianati, bangkit, dan memilih untuk tidak tunduk pada luka. Adakah ini penamat bagi kisah cinta mereka? Atau hanya permulaan kepada lembaran baru dalam hidup Fazura yang lebih gelap, lebih dalam, dan mungkin lebih nyata? Tidak ada jawaban pasti. Yang tinggal hanyalah keheningan dan satu kenyataan yang terus bergema di pikiran semua yang mendengarnya malam itu. Saya offended, tayin saya tidak kelufan. Ketika Fazura melangkah keluar dari studio tempat dia mengadakan sidang media itu, angin malam menyapu lembut rambutnya yang tergerai. Kilauan lampu paparazzi masih lagi berkelip-kelip, seakan-akan tidak mahu melepaskan momen yang kini menjadi sebahagian daripada sejarah hiburan Malaysia. Namun Fazura tidak lagi menoleh ke belakang. Langkahnya tenang, tetapi dalam hatinya ribut tidak pernah berhenti. Di rumah, semuanya sepi. Ruang tamu yang dulunya bergema dengan suara tawa anak-anak dan perbualan mesra suami istri, kini hanya tinggal gema kosong. Cangkir teh di atas meja masih berbau bunga kekwa, kegemarannya. Tapi ia telah dingin, seperti hatinya yang kini enggan lagi berharap. Di satu sudut, masih tergantung bingkai gambar keluarga mereka. Fazura, Fatah, dan anak perempuan mereka yang tersenyum riang dalam pakaian putih polos. Dia berjalan perlahan ke arah gambar itu. Jari jemarinya menyentuh permukaan kaca, seolah-olah ingin merasakan semula momen bahagia yang pernah ada. Aku pernah percaya bahwa kita adalah takdir, bisiknya. Tapi takdir juga mampu menyesatkan jika ia hanya satu pihak yang setia. Fazura tidak menangis malam itu. Tangisannya sudah lama kering. Tangisan sebenar telah tumpah pada malam. Dia menunggu suaminya pulang dengan sejuta alasan yang tidak lagi masuk akal. Tangisan ketika dia berpura-pura tidur, hanya untuk mengelakkan perbualan yang sudah tidak ikhlas. Tangisan paling dalam ketika dia tersenyum kepada anak mereka sambil hatinya remuk kerana baru mengetahui kebenaran. Dalam dapur yang sunyi, dia membuka peti sejuk dan mengambil sekotak jus mangga, satu tabiat kecil yang hanya dirinya tahu. Fatah tidak pernah tahu bahawa dia suka minum jus mangga selepas tengah malam, atau bahawa dia selalu melipat selimut mengikut cara tertentu kerana itu membuatnya berasa rumah. Semua perkara kecil itu, yang dulunya dia anggap indah, kini hanya mengingatkan dia betapa dia pernah terlalu memberi dan terlalu berharap. Fazura melangkah ke bilik anaknya. Si kecil itu sedang lena tidur, dengan boneka kecil yang dipeluk erat di tangan. Fazura duduk di sisi, membelai rambut anaknya perlahan. "Mama janji, Mama akan kuat," katanya dalam nada yang hampir seperti doa. "Kita tak perlukan siapa-siapa untuk bahagia, sayang." Malam makin larut. Dalam bilik kerjanya, di sudut yang jarang disentuh orang lain, terletak satu jurnal kulit yang telah lama tidak dibuka. Di dalamnya, Fazura menulis segala yang tidak mampu dia ucap, kekecewaan, mimpi-mimpi patah, dan juga kekuatan yang diam-diam tumbuh di balik luka. Malam itu, dia menulis sesuatu yang baru. "Saya bukan wanita yang sempurna, tetapi saya belajar untuk mencintai diri sendiri setelah terlalu lama menanti cinta orang lain yang tak pernah benar-benar kembali." Kisah ini bukan tentang seorang selebriti yang dikhianati. Ia tentang seorang wanita, seorang istri, seorang ibu, yang perlahan-lahan membina semula dirinya dari serpihan kepercayaan yang telah hancur. Ia tentang seseorang yang kita fikir kita kenal, tetapi sebenarnya menyimpan beribu luka yang tidak pernah ditunjukkan di hadapan kamera. Kita selalu melihat Fazura sebagai seorang bintang, bergaya di karpet merah, mempesona dalam setiap watak, dan sentiasa tampak kuat. Namun siapa yang tahu, di balik tatapan matanya yang tenang itu, ada lautan kesedihan yang luas? Siapa yang tahu bahwa senyuman itu kadang-kadang hanya untuk menyelamatkan dirinya daripada pertanyaan yang tidak ingin dijawab? Satu perkara kecil yang tidak ramai tahu,
Fazura selalu menyusun buku-bukunya mengikut warna di rak. Ia memberikan ketenangan, katanya, dalam dunia yang penuh kekacauan. Kini, rak itu kosong separuh. Buku-buku milik Fatah telah hilang, hanya meninggalkan kekosongan yang lebih dari sekadar fizikal. Tapi, Fazura tidak mengubah susunan itu. Seolah-olah dia masih berharap ruang kosong itu akan diisi. Atau mungkin kerana dia ingin sentiasa ingat bahawa cinta yang tidak dijaga akan pergi tanpa pamit. Satu demi satu, dia mula mempelajari kehidupan semula, bangun pagi tanpa ucapan selamat pagi, minum kopi seorang diri, menatap telefon tanpa menanti mesej dari orang yang dulunya dunia baginya. Ia menyakitkan. Tetapi dalam kesakitan itu, Fazura mula mengenali dirinya semula. Bukan sebagai istri Fatah Amin, tetapi sebagai Nur Fazura, wanita yang pernah jatuh dan memilih untuk bangkit. Dalam satu wawancara radio yang tidak disiarkan secara rasmi, Fazura pernah berkata, "Saya tidak mahu dikenang kerana kisah cinta saya gagal. Saya mahu dikenang kerana saya pernah mencintai dengan sepenuh hati dan tetap memilih untuk tidak hancur selepas ditinggalkan." Malam itu, sebelum dia tidur, Fazura membuka tingkap biliknya dan membiarkan angin malam menyapa wajahnya. Kota Kuala Lumpur yang gemerlap terasa jauh dan asing. Namun di dada Fazura, untuk pertama kalinya dalam waktu yang sangat lama, dia merasakan sedikit tenang. Mungkin esok akan lebih baik, mungkin tidak. Tetapi sekurang-kurangnya, dia kini hidup dalam kebenaran. Dan kebenaran itu, walau pahit, akhirnya memerdekakan. Minggu-minggu selepas pengakuan terbuka itu, Fazura menjauh dari dunia hiburan. Tiada kemunculan di kaca televisyen, tiada kemas kini media sosial, bahkan rakan-rakan selebriti pun seolah-olah kehilangan jejaknya. Rumah agam yang dulunya dipenuhi cahaya kilauan kamera, kini kembali menjadi tempat persembunyian. Peminat tertanya-tanya, kemana Fazura menghilang? Apakah dia benar-benar sedang memulihkan hati atau sedang menyusun sesuatu yang belum mereka bayangkan? Namun, dalam kalangan terdekat ada desas-desus yang mula timbul. Katanya, Fazura tidak hanya menjauh untuk menyembuhkan diri. Ada satu perkara, satu rahsia yang masih dia pegang erat. Sesuatu yang belum sempat diceritakan dalam sidang media itu. Sesuatu yang, jika terdedah, akan menggoncangkan lebih dari sekadar perkahwinan mereka. Di sebalik dinding kaca rumahnya, Fazura menyimpan sebuah fail, lukisan masa lalu yang disusun rapi dalam folder berlabel untuk kemudian. Dalam folder itu terdapat mesej suara, tangkap layar perbualan, bahkan rakaman CCTV yang tidak pernah dilaporkan. Kenapa? Itu yang masih menjadi persoalan. Kenapa Fazura menyimpan semuanya tapi tidak menggunakannya? Apakah dia menunggu sesuatu atau seseorang? Seorang pembantu rumah lama yang pernah bekerja dengannya menceritakan secara bisik-bisik, beberapa malam sebelum pengakuan terbuka itu, Fazura menerima satu panggilan telefon misteri. Selepas panggilan itu, Fazura kelihatan termenung panjang, memegang bingkai gambar anaknya, dan berkata perlahan, jika mereka tahu, bukan hanya perkahwinan ini yang akan runtuh. Siapa mereka? Dan apakah sebenarnya yang dia maksudkan dengan akan runtuh? Ada yang mengatakan Fazura tahu lebih daripada yang dia sampaikan, bahawa pengkhianatan Fatah bukan sekadar hubungan sulit biasa. Kononnya, ada pihak ketiga yang lebih berkuasa, lebih berpengaruh. Seseorang yang berada di balik bayang-bayang dunia hiburan, yang telah lama mengatur naratif kehidupan mereka sebagai pasangan ideal. Semakin banyak teori muncul, adakah ini hanya kisah cinta yang gagal, atau ada jaringan manipulasi yang lebih besar? Beberapa wartawan hiburan veteran mula mengkaji semula rakaman-rakaman lama, temu ramah yang selama ini diabaikan, ekspresi mata Fazura yang kadang menyiratkan sesuatu yang tidak pernah diucapkan. Dalam satu temu bual tahun lalu, apabila ditanya tentang kehidupan rumah tangganya,
Fazura menjawab dengan senyum tipis. Kadang-kadang kebahagiaan itu bukan apa yang Anda lihat, tetapi apa yang Anda mahu percaya. Kata-kata itu kini berbunyi seperti isyarat awal bahwa segalanya sudah lama tidak baik dan dia sedang memberikan petunjuk tanpa benar-benar membocorkannya. Di Instagram, Fatah pula memuat naik gambar-gambar dirinya di lokasi-lokasi eksotik, seolah-olah tidak terjejas. Tapi dalam setiap gambar, tiada satu pun wajah wanita. Tiada anak, tiada Fazura, hanya dirinya sendiri, dan caption-caption motivasi yang hampa. Ada yang percaya dia cuba mengalihkan perhatian. Ada pula yang berkata dia sedang menanti waktu yang sesuai untuk bersuara. Tapi hingga kini, Fatah masih membisu. Seorang rakan lama Fazura yang enggan dinamakan berkata sesuatu yang mengganggu. Faz bukan hanya kecewa kerana dia dikhianati. Dia kecewa kerana dia tahu siapa yang benar-benar menarik tali di belakang semua ini. Dan yang menyedihkan, itu bukan orang asing. Apa maksudnya? Siapa yang dimaksudkan? Tidak ada yang tahu pasti. Suatu malam, seorang juru gambar bebas mendakwa melihat Fazura sendirian di sebuah surau kecil di pinggir kota. Tanpa pengawal, tanpa wartawan, hanya dia dan sejadah. Juru gambar itu mendekati untuk mengambil gambar, tetapi katanya saat dia mengangkat kamera, Fazura menoleh. Dan ada sesuatu dalam mata wanita itu yang membuat dia menghentikan niatnya. Mata yang bukan sekadar sedih, tetapi seolah membawa beban terlalu besar, katanya. Kisah Fazura kini berubah menjadi lebih daripada sekadar gosip artis. Ia menjadi sebuah teka-teki yang belum terjawab. Para peminatnya menunggu, bukan hanya untuk penjelasan, tetapi untuk kebenaran yang mereka yakin masih tersembunyi. Dalam diamnya, Fazura seperti sedang menulis semula naratif hidupnya. Bukan sebagai pelakon, bukan sebagai istri, tetapi sebagai seorang wanita yang tahu terlalu banyak dan memilih untuk diam buat masa ini. Setiap langkahnya kini menjadi bahan analisis. Setiap kata yang pernah diucap menjadi petunjuk. Siapakah Fazura sebenarnya pada saat ini? Apakah dia sedang bersiap untuk meledakkan rahasia terakhir? Atau adakah dia sedang menunggu seseorang yang lain untuk melakukannya bagi pihaknya? Dan sementara dunia terus meneka, Fazura tetap senyap. Di satu bilik yang gelap, dia menatap sehelai kertas yang sudah kekuningan. Di atasnya, satu nama tertulis besar, dan nama itu bukan Fatah Amin. Dia lipat kertas itu perlahan, memasukkannya semula ke dalam fail rahasia, dan berkata perlahan, "Bukan sekarang." Sejak hari itu, rumah yang sunyi itu terus menjadi saksi kepada waktu-waktu panjang yang berlalu tanpa suara. Fazura mula menulis lagi, tidak di media sosial, tidak dalam jurnal harian, tetapi pada helaian-helaian kertas yang tidak bertarikh, dilipat kemas dan disembunyikan di tempat-tempat paling tidak terduga. Di antara helaian buku lama, di belakang bingkai gambar, di bawah peti musik milik arwah ibunya. Setiap helai itu membawa serpihan cerita yang tidak pernah diberitahu, potongan perasaan yang terlalu berat untuk diucapkan, dan pertanyaan-pertanyaan yang mungkin tidak pernah akan ada jawabannya. Pernah suatu malam, dia terdengar deringan telepon rumah. Telepon yang jarang berbunyi sejak lama. Suaranya lelaki di hujung talian itu dikenali, tetapi tidak dia sebutkan namanya. Mereka tidak menyebut perihal masa lalu, tidak menyentuh luka, hanya berdiam panjang, dan akhirnya satu kalimat, "Apa yang kau tahu, Faz, tidak semua orang bersedia mendengarnya." Dan setelah itu, talian terputus. Fazura tidak cuba menghubungi semula. Dia hanya berdiri di tepi jendela, memandang hujan yang jatuh perlahan, membiarkan kalimat itu terngiang-ngiang dalam fikirannya. Satu pagi, dia menemui sekeping surat dalam peti surat yang tidak berkunci. Tiada alamat pengirim, hanya ditulis di bahagian depan, "Untukmu yang masih menyimpan kebenaran." Di dalamnya hanya sekeping gambar lama,
gambar Fazura dan Fattah bersama seorang lelaki yang wajahnya dikaburkan dengan dakwat hitam. Belakang gambar itu bertulis, "Kau tahu siapa dia, dan kau tahu apa yang dia buat." Tangannya menggigil, tapi matanya tetap menatap gambar itu lama. Lama sekali. Beberapa hari selepas itu, Fazura dikhabarkan menghadiri sebuah pertemuan tertutup dengan seorang peguam terkemuka. Bukan peguam biasa, tetapi seseorang yang sebelum ini terlibat dalam beberapa kes besar berkaitan korporat dan skandal politik. Perkara ini tidak dilaporkan di media, hanya tersebar dalam kalangan mereka yang tahu. Mengapa Fazura perlukan peguam sebesar itu? Adakah kerana urusan harta? Atau sesuatu yang lebih besar dari sekadar perceraian? Yang pasti, selepas pertemuan itu, Fazura kembali menghilang. Wartawan hiburan yang biasa mengikuti gerak langkahnya kini tidak lagi tahu ke mana harus mencari. Rakan-rakan terdekat juga mula berdiam. Beberapa ditanya, tapi semua hanya menjawab dengan senyuman nipis dan jawaban klise. Dia cuma perlukan masa. Masa untuk apa? Untuk sembuh, untuk melupakan, atau untuk merancang sesuatu. Pada malam ulang tahun perkahwinannya yang sepatutnya ke-7, Fazura memuat naik satu gambar ke akaun Instagramnya yang telah lama tidak aktif. Gambar langit kelabu dengan caption satu baris. Tak semua yang retak itu perlu diganti. Ada yang perlu dibiarkan pecah, supaya yang palsu akhirnya berhenti menipu. Tiada nama disebut, tiada wajah ditunjukkan, tapi ribuan komen membanjiri entry itu. Ada yang menyokong, ada yang memujuk, ada juga yang semakin keliru. Dan seperti semua kali sebelumnya, Fazura tidak memberi penjelasan. Beberapa minggu kemudian, satu kisah muncul. Seorang produser filem tersohor dikatakan sedang dalam siasatan kerana penglibatan dalam kes penipuan kewangan. Nama lelaki itu kebetulan juga dikaitkan dengan Fattah Amin dalam projek bersama satu ketika dahulu, namun tiada bukti sahih yang mengaitkan Fazura secara langsung. Hanya khabar angin, hanya bayang-bayang. Dalam satu rakaman CCTV yang bocor dari lobi sebuah hotel mewah, terlihat seorang wanita berkacamata besar, berselendang, berjalan cepat ditemani seorang lelaki berkot hitam. Wajahnya tidak jelas, tapi langkah itu tegap, tenang, dan penuh rahsia. Ramai mengatakan itu Fazura. Dan lelaki itu bukan sesiapa yang dikenal umum. Malam demi malam berlalu. Dunia hiburan kembali sibuk dengan isu baru. Artis muda viral, kontroversi lagu baru, skandal cinta remaja selebriti. Nama Fazura perlahan-lahan tenggelam. Atau mungkin disenyapkan. Tapi bagi mereka yang masih mengikuti jejaknya, masih banyak pertanyaan yang belum terjawab. Siapa lelaki dalam gambar yang disunting? Apa sebenarnya yang Fazura simpan dalam fail rahsianya? Siapa yang menelpon malam itu? Kenapa ada surat tanpa nama pengirim? Dan kenapa Fazura tidak pernah menyebut nama wanita itu? Wanita yang menjadi sebab kepada keretakan perkahwinannya? Dan mungkin Fazura memilih diam kerana diam adalah senjata terakhir yang dia ada. Atau mungkin kerana kebenaran terlalu berat untuk dunia tahu sekarang. Dan disinilah kita tinggal, bersama dengan teka-teki yang belum terjawab, luka yang belum tertutup, dan satu cerita yang belum selesai. Fazura tidak lagi muncul di kaca TV, tidak di panggung, tidak di mana-mana. Tetapi dalam diam, dia masih di situ. Dalam setiap pertanyaan yang tidak dijawab, dalam setiap spekulasi yang tidak ditamatkan, dalam setiap sunyi yang terasa penuh makna. Kerana tidak semua cerita memerlukan pengakhiran yang jelas. Ada cerita yang dicipta untuk membuat kita terus bertanya, terus merasa, terus menduga, dan mungkin itulah cerita sebenar Nur Fazura, atau mungkin bukan,